Baik, alhamdulillah. Dalam juga ini ambil berkat ni. Ya. Ya, sini. Alhamdulillah. Dan kita bersyukur kepada Allah dan kamu akan lihat kesan baik dan juga cahaya ini di dunia dan di akhirat, dan juga di yang tempat awal dan juga di akhirnya. فالعلم كما ورد في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله. Dan ilmu seperti mana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. ianya diberikan kepada orang-orang yang bahagia dan ianya diharamkan ke atas orang-orang yang celaka. هو أفضل ما تصرف فيه الأوقات طلب العلم. Masa yang terbaik untuk kita luang dan kita habiskan adalah dalam menuntut ilmu. وليس له سن مخصوص ولا وقت مخصوص. Dan dalam penuntutan ilmu ini tidak ada masa yang khas dan tidak ada umur yang khas dalam menuntut ilmu. كن طول عمرك طالب علم. Kamu sepanjang umur hidup kamu jadilah orang yang menuntut ilmu Allah. اطلب العلم من المهد إلى اللحد. Tuntutlah ilmu daripada buayan sehingga ke liang lahat. واحرص على حمل المحبرة التي تكتب بها العلم حتى تحمل إلى المقبرة. Dan sentiasa lazimkan diri kita untuk menghadirkan kalam dan juga pad dan juga buku nota supaya sentiasa kita catatkan ilmu-ilmu dan kata-kata hikmah yang bermanfaat sehingga ia dapat menemani kita dalam kubur kelak. وكل ما يسبح بحمد الله من مخلوقات الله في الأرض والسماء والبحار تستغفر لطالب العلم. Dan bayangkan berapa banyak makhluk ikan-ikan yang berada di lautan dan juga binatang-binatang di hutan belantara yang luas. Mereka semua bertasbih dan mereka beristighfar bagi mereka yang keluar di jalan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menuntut ilmu. فأنتم يا طلبة العلم احمدوا الله فليس شيء من الأعمال يساوي طلب العلم في الأجر والثواب. Maka kita semua syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana ganjaran yang Allah SWT sediakan untuk menuntut ilmu ini adalah begitu besar dan luas sekali. والنبي صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله خرج إلى المسجد فوجد قوم يذكرون الله ووجد قوم يتعلمون العلم فجلس مع الذين يتعلمون العلم وقال إنما بعثت معلما. Dan Nabi SAW pada satu hari keluar daripada rumahnya dan menuju ke masjid, dan baginda mendapati di dalam masjid ada dua halaqah. Satu halaqah yang sibuk dengan zikrullah dan satu lagi halaqah sibuk dengan pengajian haram dan juga halal. Maka Nabi SAW telah masuk dalam halaqah yang sedang membincangkan mengenai ilmu, dan Nabi SAW bersabda, sesungguhnya hanya saja aku dibangkitkan untuk mengajar manusia. حتى الملائكة المكرمون يحبون طالب العلم وإذا مشى تضع إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Dan malaikat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, mereka juga mengasihi dan mencintai orang-orang yang menuntut ilmu. Dan satu hadis mengatakan bahawa para malaikat mereka menghamparkan sayap mereka supaya di atasnya berjalan para penuntut ilmu sebagai tanda bahawa malaikat ini sangat reda dengan orang-orang yang menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. فجعل الله طلب العلم وسيلة لتحقيق الغايات كلها في الدنيا والآخرة. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan penuntut ilmu ini mudah untuk mendapatkan apa yang nak dicapainya di dunia dan juga di akhirat. يقول سيدنا علي كرم الله وجهه من أراد الدنيا فعليه بالعلم. Berkata Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, bahawa siapa yang inginkan dunia maka dia perlu kepada ilmu. ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم. Dan barang siapa pula yang inginkan kepada akhirat maka dia juga perlu kepada ilmu. ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. Dan barang siapa yang inginkan kedua-duanya maka dia juga perlukan ilmu. ويقول أبو الدرداء صاحب رسول الله من رأى أن الغدو والرواح إلى طلب العلم ليس بجهاد فذاك لخلل في عقله ودينه، أي أنه يعتبر من أفضل الجهاد
طلب العلم لأنك تجاهد الشيطان والجهل والهوى. Yang berkata Abu Darda, sahabat Nabi Muhammad SAW, kata bahawa barang siapa yang melihat perginya pada petang hari ataupun pada pagi hari manusia itu menuntut ilmu itu dan melihat jihad itu lebih besar daripada menuntut ilmu itu, maka dia mengatakan bahawa dia mempunyai kekurangan dalam akalnya, kerana menuntut ilmu ini adalah satu jihad yang lebih hebat daripada jihad itu. والعلم يحل المشكلات. Dan ilmu menyelesaikan banyak masalah. سيدنا الحبيب عبد الله بن عمر بن يحيى من ساداتنا العلويين كان عالما وداعيا إلى الله، تنقل في أماكن كثيرة. Al-Habib Umar bin Yahya, عبد الله بن عمر يحيى عبد الله بن عمر بن يحيى Habib Abdullah bin Umar bin Yahya adalah salah seorang ulama daripada kalangan Ba'alawi. تنقل في الدعوة إلى الله في أماكن كثيرة. Beliau telah pergi ke banyak tempat untuk menyampaikan dakwah ila Allah. وأسلم على يديه الآلاف. Dan beribu-ribu manusia telah masuk Islam di tangannya. وهو من أعلام العلويين وأبية رسول الله. Dan beliau adalah orang yang tinggi martabatnya di kalangan para keturunan Rasulullah SAW. وصل يوما إلى بلاد للدعوة إلى الله. Pada suatu hari beliau telah keluar dakwah ke satu tempat. كان في هذه البلاد زواج، 2 إخوان يتزوجون في هذه البلاد ليلة العرس. Bila dia sampai di tempat, dan tempat ini sedang diadakan satu majlis perkahwinan, ada 2 saudara sedang berkahwin di dalam majlis tersebut. وهذا لم يكن في كهرباء وما كان الناس يعرفون بعض، ما في تلفزيون، كانوا الناس على الفطرة على الحياة القديمة. Ketika itu tidak ada televisi, tidak ada TV, tidak ada elektrik. Manusia di atas perkara fitrah ketika itu. فالذي يزف العروسة يغلطوا، يدخلوا العروسة كل عروسة عند الآخر. Dan tadi kita katakan 2 saudara berkahwin, adik-beradik berkahwin, tapi kerana tidak ada elektrik, tidak ada api pada malam hari, mereka termasuk pengantin yang salah. وعندما طلع الفجر مشكلة كبير، كل واحد يبيت مع زوجة الآخر، مش عروسة حقه مع الآخر. Dan apabila mereka bangun pagi setelah fajar, mereka dapati mereka telah masuk ke dalam bilik yang salah. Yang patutnya dia masuk dalam bilik yang lagi satu masuk bilik yang ni, maka mereka semua telah mendapati ini satu muskilah yang besar bagi mereka. صارت مشكلة كبيرة. Ini masalah muskilah yang besar bagi mereka. وتحول الفرح إلى حزن ومصيبة. Dan daripada asalnya kegembiraan majlis yang berlaku, ianya menjadi suatu kerusingan dan juga kesedihan. كان الحبيب عبد الله بن عمر موجود. Dan kebetulan Habib Abdullah bin Umar ada ketika itu. قال إيش المشكلة؟ Dia melihat hiruk pikuk manusia, riuh rendah, kata mengapa, apa yang berlaku? قالوا كل واحد بات مع زوجة الآخر. Maka mereka mengatakan bahawa masalah, bahawa pengantin termasuk tidak pengantin yang salah. قال تريدون استمرار الفرح والزواج والعرس؟ Maka Habib mengatakan kepada mereka adalah, hendakkah kamu untuk meneruskan dengan kegembiraan majlis pernikahan ini? هل كل واحد يريد يقتنع بهذه أن تكون زوجته التي دخل عليها؟ Adakah pengantin yang tersalah masuk kepada pengantin yang lain itu, mereka gembira dengan orang yang mereka termasuk itu? قالوا نعم، إذا في الشريعة الإسلامية في مجال نحب هذا. Maka mereka mengatakan kalau ada peluang dan kelonggaran di dalam syariat Islam seperti itu, maka kami gembira dengan perkara itu. قال خلاص كل واحد يطلق التي عقدوا عليها، التي دخل عليها يطلق في هذه الساعة. Maka ketika itu juga mereka sang pengantin lelaki, mereka memberi talak kepada perempuan yang mereka berkahwin akadnya sebelum itu. والطلاق قبل الدخول لا عدة على المرأة، ما فيش عدة. Dan lelaki yang memberi talak kepada perempuan sebelum dukhul ataupun sebelum bersama dengan perempuan itu, talak yang diberikan, maka perempuan itu tidak akan mempunyai iddah. والدخول خطأ يسمى شبهة لا حرج فيه. Dan seorang yang masuk ke dalam bilik pengantin yang salah, ianya disebut sebagai syubhah. ثم أتى بأولياء الأمور وعقد لكل واحد في تلك الساعة، عقد لكل واحد على المرأة التي دخل عليها. Maka didatangkan semula qadi untuk mereka sempurnakan semula akad yang baru dengan bilik pengantin perempuan yang mereka tersalah masuk tersebut. فأصبح كل واحد زوجا للمرأة التي دخل عليها. Maka mereka semua menjadi pasangan pengantin untuk pasangan yang sepatutnya yang tersalah ini, mereka sekarang menjadi suami isteri. حل المشكلة في نص ساعة. Maka segala kemusykilan habis ataupun selesai dalam masa setengah jam.
فرجع الفرح والسرور والزواج واستمرت الحياة كما هي. Maka kegembiraan majlis pernikahan, dan kegembiraan diteruskan seperti biasa ببركة العلم. dengan keberkatan ilmu. فالعلم على بصيرة يحل كل المشكلات. Maka ilmu yang diperolehi dengan penuh keyakinan di dalam hati, maka ianya menjadi sarana kepada penyelesaian kepada banyak masalah. والعلماء ورثة الأنبياء. Dan para ulama mereka adalah pewaris para anbiya. والعلماء أول من يشفع يوم القيامة بعد الأنبياء. Jadi hari kiamat nanti setelah para nabi, orang yang pertama sekali diberikan untuk memberi syafaat kepada manusia adalah para ulama. والحبر الذي يكتب به العلماء العلم يوزن يوم القيامة بدم الشهداء الذي في المعركة فيرجح حبر العلماء على دم الشهداء. Dan jika dakwat yang ditulis yang digunakan oleh para ulama jika ditembak di akhirat nanti di atas satu neraca, dan sebelah neraca yang lain ditimbangkan pula darah para syuhada, maka dakwat yang digunakan oleh para ulama untuk menulis ilmu itu akan memberati semua darah syuhada tersebut. فاحرصوا على هذه المجالس التي يسرها الله. Maka sentiasalah kita hadir dalam majlis-majlis ilmu yang seperti ini, وادعوا غيركم إليه. dan kita ajak manusia lain untuk datang ke dalam majlis ini. يحييكم الله حياة الأبد. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita kehidupan yang kekal abadi. فقد قال سيدنا علي كرم الله وجهه ففز بعلم تعيش حيا به أبدا الناس موتى وأهل العلم أحياء. Dan Imam Ali radhiyallahu taala anhu karamallahu wajhah mengatakan bahawa maka dengan ilmu ini seorang itu akan diangkat dan namanya akan sentiasa, ilmu ataupun jasa ilmunya akan sentiasa mengalir walaupun dia telah meninggal. واحرصوا في طلب العلم على الأدب. Maka perkara yang lebih penting lagi dalam ilmu ini adalah perkara adab. فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم تعلموا العلم. Kata Nabi SAW, hendaklah kamu menuntut ilmu, وتعلموا للعلم السكينة والوقار. dan hendaklah kamu belajar daripada ilmu tersebut sakinah, iaitu ketenangan, dan juga wakar, iaitu kewibawaan. وتواضعوا لمن تعلمون منه. Dan kamu belajar daripada ilmu tersebut sifat tawaduk, sifat kerendahan hati daripada orang yang kamu ambil ilmu daripadanya. وفي حديث آخر وتواضعوا لمن تعلمونه العلم. Dan dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, adalah kamu bertawaduk, merendah diri, merendah hati daripada orang yang kamu belajar daripadanya. والعلم خشية كله يعرف بذاك أهله. Dan intipati kepada seluruh ilmu ini terletak ke dalam ketakutan kepada Allah keseluruhannya. فالعلم من غير خشية ومن غير أدب علم إبليس. Ilmu yang tanpa disertakan dengan perasaan takut dan juga adab, ini adalah daripada iblis. والحمد لله جمعنا الله في المجلس ووصل هذا العالم بارك الله فيه نسمع عنه كثيرا ووجدناه الآن. Dan Alhamdulillah dapat bersama kita Syekh Nuruddin. Alhamdulillah, semoga Allah SWT kurniakan manfaat daripada beliau kepada kita. نسأل الله أن ينفع بعلمه والعلماء الحاضرين. Semoga Allah SWT kurniakan kita manfaat daripada Syekh Nuruddin dan daripada ulama-ulama yang lain. ويجعلنا وإياكم والحاضرات من العلماء العاملين. Semoga Allah SWT jadikan hadirin dan hadirat orang-orang yang alim yang beramal dengan ilmunya. ونقول اللهم أغننا بالعلم. Kita katakan semua, ya Allah, kayakan aku dengan ilmu. وزينا بالحلم. وزينا بالحلم. وأكرمنا بالتقوى. وأكرمنا بالتقوى. وجملنا بالعافية. وجملنا بالعافية. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر لنا أخذ العلم الكسبي. يسر لنا أخذ العلم الكسبي. وأفض علينا العلم الوهبي. وأفض علينا العلم الوهبي. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.
kedudukan ilmu itu, sehingga anjing pun kata Habib tadi dengan sebab ilmu dia yang asal adalah najis mughalladhah, menyebabkan daripada apa yang dia buru menjadi halal. Dengan sebab apa? Sebab dia adalah berilmu. Bahkan ketika dia bersahabat dengan Ashabul Kahfi, orang salih, dia juga menjadi yang baik dan juga dimasukkan ke dalam syurga berkat bersama dengan orang saleh. Bahkan bayangkan setiap kalimat yang kita lafazkan di dalam Al-Quran, kalbun itu kaf dan ba, kita dapat 30 ganjaran. Berapa banyak diulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kalau kita sekarang disebut anjing, kita geli dan sebagainya, tapi kita menyebutnya ketika membaca Al-Quran, kita mendapatkan ganjaran. Kenapa? Kerana berkat bersama dengan para salihin. Alhamdulillah, bersama dengan kita pada malam ini para salihin, Masya Allah, kita beruntung pada malam ini juga dengan kehadiran daripada Fadilatul Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki. Beliau tak perlu lagi dikenalkan, sebab kalau kita mengenalkan kepada orang yang masyhur dan terkenal, dia seolah-olah merendahkan kepada kedudukannya. Seolah-olah kita nak bagi kenal kepada orang yang sudah kenal ini, merendahkan lagi. Jadi tak perlu kita kenalkan lagi. Beliau sedikit yang kita sebutkan, di antaranya mengambil daripada masyayikh, guru-guru dan para habaib, khusus guru beliau Syekh Ismail Zain Al-Yamani di Haramain, dan juga daripada banyak guru-guru masyayikh juga di Mesir. Al-Faqih pernah juga berada di Mesir dan juga duduk bersama mengambil daripada faedah dan ilmu daripada beliau. Alhamdulillah, pada malam ini diberkati oleh Allah dengan kehadiran beliau ke dalam majlis ta'lim Sawa As-Sabil. Mudah-mudahan kita akan mendengarkan daripada beliau pesanan-pesanan, taujihat, dan juga daripada mutiara-mutiara yang beliau akan kongsikan kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alamin. Abdul Qasim Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yasir wa la tu'assir, Rabbi dan ulama dan ajillah Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita dikumpulkan di majlis majelis dzikir di Rawdatin min Riyadhil Jinan. Tidak ada ungkapan kata-kata anuan pendahuluan yang patut untuk saya ucapkan kepada para hadirin daripada ucapan tahniah syabas. Dan pada saat yang kita dapat berkumpul dengan para ulama, dengan para habaib dan dengan para ahli khair, mungkin ini mengingatkan kembali kepada kita tentang kumpulan yang dihimpunkan Allah ala manabir min nur. Jadi Nabi kita bersabda, ada satu kumpulan daripada kaum yang Allah posisikan, Allah tempatkan mereka di atas mimbar cahaya. Seketika Nabi kita berkata seperti itu, unas ala manabir min nur. Datang seorang Arabi mempertanyakan dengan cara berlutut, yaqituhumul awwaluna wal akhirun. Tempat mereka itu memang mencemburukan orang-orang yang awal dan akhir, menjadi kebanggaan. Jadi nanti kita katakan, menjawab pertanyaan daripada Arabi tadi itu, siapakah gerangan mereka ya Rasulullah? Nanti kita bersabda, udah sumin Allah ina syaitan, kumpulan manusia daripada berbagai daerah. Ya tadzakaruna kitab Allah atau yadhkuruna Allah jalla wa ala. Manusia yang berdatangan daripada sana sini, yang berkumpul daripada sana sini untuk mengingat Allah jalla wa ala. Jadi kalau kita pastikan daripada hadis yang diriwayatkan tadi, yang pada suatu ketika nanti kita mungkin saja tergolong dalam kumpulan yang diletakkan di atas mimbar-mimbar cahaya nanti pada hari kiamat, kalau terpenuhi 3 syarat. Syarat yang pertama, yang dengan mereka itu berkumpul. Alhamdulillah kita sudah berkumpul.
dari pagi, daripada spam, daripada nilai, dari Banda, dari Yaman, Bromo. Di rasa-rasanya kita tidak daripada daerah yang sama. Kita mengkapai nasyatna. Kalau sama-sama dibagi pun tetap saja dengan tempat kediamannya tidak sama. Syarat yang pertama sudah terpenuhi. Syarat yang kedua, istimewa. Daripada berbagai kumpulan yang berkumpul, daripada berbagai daerah, daripada berbagai kampung yang berkumpul. Istimewa mengkapai nasyatna. Syarat yang ketiga, yazkurun. Jadi daripada bahasa hadis tadi itu, lantunan zikir yang kita lantunkan bersama itu diantara daripada 3 syarat yang melayakkan kita untuk mendapatkan kemuliaan dan kehormatan nanti pada hari kiamat. Jadi kalau hanya itu saja oleh-oleh atau juga dengan anugerah yang akan kita dapatkan nanti pada hari kiamat, itu lebih daripada beruntung. Saya tanya kepada antum yang pada malam hari ini. Tadi panjang lebar daripada Habib kita membahas dan juga membicarakan tentang fadailah dan keutamaan kita menuntut ilmu. Babul minal ilmi la ta'lamu ahabbu ilaina min mi'ati raka'ah wa babul minal ilmi mu'allimu ahabbu ilaina min alfi raka'ah. Satu bidang ilmu yang kita pelajari itu lebih berarti daripada 100 rakaat. Satu bidang ilmu yang kita ajarkan itu lebih berarti daripada 1000 rakaat. Masya Allah, subhanallah. Man minkum, di antara siapa antara daripada kita yang mampu untuk sembahyang sampai 1000 rakaat pada tiap malam? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, dan seterusnya. Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, walaupun ayatnya atau dengan surahnya tidak lebih daripada amma yatasaalun sampai kepada penghujung surah, itu pun sudah ramai yang mengantuk, sudah ramai yang berdehem, sudah ramai yang terangguk-angguk kepala. Kalau tak baca boleh buktikan. Bayang saja. Ni'atai raka'ah Imam Ahmad kan yusalli salasata raka'ah pada tiap. Ternyata untuk mendapatkan kemuliaannya seperti itu, sesaat kita di majlis ilmu, kita sudah mendapatkan pahala ganjaran yang Allah berikan kepada orang yang melaksanakan 100 rakaat sembahyang. Masya Allah, tabarakallah. Suatu hal ini saya opsikan. Coba bijaksananya bagi Nabi dalam memberikan jawaban kepada umat yang pada waktu salah seorang daripada sahabat baginda yang senantiasa hikmah, yang senantiasa selalu bersama baginda Rasulullah SAW, sahabat Nabi kita bernama Tauban. Sahabat mendapatkan satu tawaran istimewa yang tidak pernah Nabi kita tawarkan kepada sahabat-sahabat Nabi kita lainnya. Qala Salmi atau Salim. Sahabat, Masya Allah, tabarakallah. Ini satu peluang keemasan. Pada saat Nabi kita bersandar, tanya, minta apa saja dengan aku. Dan tawaran seperti itu sudah dapat dibuktikan oleh beberapa orang sahabat. Bahkan kadang-kadang kalau pada saat tidak didoakan secara khusus pun sesuatu mendapatkan imbasan daripada barakat doa daripada baginda. Nanti kita bersandar, Allahumma barik di ummati bi Bogoreham. Itu doa untuk umat semuanya. Ada sahabat Nabi kita beramal, segala aktivitas, segala kegiatan itu dilaksanakan di pagi hari. Urusan niaga, urusan bisnis, urusan perdagangan di waktu pagi. Jadi dikatakan semakin bertambah, semakin banyak harta kekayaan daripada sahabat yang berkenan karena berkat daripada doa baginda Nabi. Terbukti di antaranya dengan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi kita doakan beliau dengan 3 perkara. Allahumma akthir balahu wa atir umrahu wa akthir auladahu wa adkhilhu jannah, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terbukti ketika Sayyidina Anas bin Malik dengan berkat doa baginda Nabi tadi itu adalah merupakan orang yang berbanyak hartanya, kebun berbuah 2 kali dalam setahun.
yang banyak anak cucunya yang aku kuburkan dengan tanganku sahaja, itu tidak kurang daripada dalam 100 orang. Kemudian dengan aku Allah panjang umur sampai aku merasa bosan dengan kehidupan. Wa ardullah, dan aku memohon kepada Allah agar Allah kabulkan permintaan yang keempat, wa adkhilhul jannah. Nah, dengan sinar sobat itu mendapatkan tawaran yang seperti itu. Minta apa saja dengan aku. Apakah agar mendapatkan jabatan dan kedudukan? Apakah agar nanti menang dalam pilihan raya? Apakah nanti akan menjadi yang berhormat? Apakah akan memiliki kekayaan yang tidak ada tandingannya? Satu saja permintaan yang cukup bijaksana daripada beliau. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kata Sayyidina Sobat, murafaqataka fil jannah. Yang saya mohon agar aku dengan baginda nanti di dalam surga. Itu dia ma'iyatu sallallahu alaihi wasallam. Uridu murafaqataka fil jannah. Saya mau agar aku bersama baginda Nabi nanti di dalam surga. Itu lebih daripada pangkat, lebih daripada duit, lebih daripada jabatan, lebih daripada politik, lebih daripada segala-galanya. Ya, kalau pada saat dengan kita boleh bersama sang kekasih kita idolakan di dunia, di mana saja kita berada, kapan saja dan di mana saja, dan dalam aktiviti kegiatannya seperti apa saja, itu tidak akan luput kita daripada baginda. Pakaian kita pada waktu kita berpakaian, makanan kita di waktu kita makan, duduk kita di waktu kita duduk, ibadah kita di waktu kita beribadah, pergaulan kita di waktu kita bergaul, aktiviti, kegiatan yang seperti apapun bentuknya, itu tidak akan luput daripada pedoman dan bimbingan Sayyidina Rasulullah SAW. Cuma dengan kita tidak tergugah, agar dengan kita bersama beliau nanti pada hari kiamat yang pada tiap waktu kita langsungkan. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Katanya sebentar lagi nanti dengan Habib Syekh datang lagi ke KL. Di mana? Di stadium melewati ya Hanono ya Hanono ya Hanono ya Hanono Allah Rabbi Nabi Ahmad Radinul Mu'ayyad Biduhuri Nabi Ahmad Ihanana Nabi Muhammad Zalikal fadlu minallah. Allah, Masya Allah, tabarakallah. Lihat, dengan insan yang kita idolakan, ternyata rahmatuhu, syafaqatuhu li ummatihi sallallahu alaihi wasallam, ternyata dengan Nabi kita dengan jawabannya pada saat itu, pada saat dengan Sayyidina Sauban meminta uridu murafaqataka fil jannah, Nabi kita bersabda qala a'inna ala nafsika bi kasratis sujud. Hendaklah dengan kamu banyak-banyak sujud, banyak-banyak sembahyang. Masya Allah, tabarakallah. Pernah kita bahas bersama dalam satu majelis ilmu, seandainya Nabi kita kata banyak-banyak melaksanakan ibadah haji, siapa yang mampu? Yang mampu pun belum tentu boleh berangkat pada tahun pertama atau pada tahun dia mampu. Duitnya ada, badannya sehat, suasananya aman, kemampuan pun juga cukup menunjang. Ternyata setelah kita mendaftar dengan tabung haji, kita akan diberangkatkan pada tahun 2030. Berarti kalau saja jawaban daripada baginda a'inna ala nafsika bi kasratil haji wal i'timar, maknanya dalam berapa ramai yang tidak berpeluang untuk bersama baginda nanti pada hari. Kalau dengan puasa, ya Allah ya Arhamar Rahimin, orang yang udzur tidak wajib puasa, puasa boleh diganti dengan fidyah. Kalau seandainya dengan zakat, siapa yang punya duit, jangankan untuk kita mengeluarkan zakat, justru kita termasuk daripada asbab yang 8 yang boleh menerima zakat. Nabi kita tidak berikan jawaban yang membebankan dan juga yang menyesatkan. Jawaban yang dengan kita boleh melaksanakannya dalam tas tadi, iman duduk,
Tidak boleh duduk baring, tidak boleh baring telantang, tidak boleh telantang dengan mata, tidak boleh dengan mata isyarat, tidak boleh isyarat dengan hati, tidak boleh dengan hati baru mati. Masya Allah tabarak. Begini, Allahu Akbar. Masya ajarkan kita salat di waktu musafir. Di antara daripada sembahyang yang boleh kita laksanakan, Nabi kita sembahyang sudah haitsu matawajjah bi rahilatu. Allahu Akbar isyarat, Allahu Akbar rukuk, sami Allahu liman hamidah i'tidal, sujud akhfada minar rukuk. Allahu Akbar. Waktu kita naik motor boleh, waktu kita naik kereta boleh, di waktu kita di atas kereta api iya, dalam bus iya, pesawat juga iya. Tapi agak-agak boleh tak dengan kita boleh melaksanakan haji dan umrah pada tiap waktu? Tidak. Boleh ada dengan kita menunaikan zakat pada tiap waktu kalau pada saat kita tidak mampu? Tidak. Boleh ada dengan kita berpuasa pada malam hari? Tidak. Tapi kalau dengan sembahyang tidak terikat dengan waktu dan tempat. Kapan-kapan saja dengan kita boleh sembahyang. Masya Allah tabarakallah. Tapi ternyata yang walaupun semudah itu untuk sampai 100 rakaat tiap malam, lenguhlah aku. Di USD 20 rakaat di sini terangkan di Ramadan. Baru kali salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Bacaan imam lawas sekali. Rakaat pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rakaat yang pertama bacaannya Syekh Abdul Aziz bin Saleh, Imam Masjid Nabawi yang sudah meninggal, almarhum. Rakaat kedua bacaan Imam Masjidil Haram Syekh Abdullah bin Zubair. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dah meninggal juga. Rakaat ketiga, Masya Allah, Musyari Rashid. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Itu pun masih mengantuk. Ayo, 20 rakaat setakat 4 kali salam saja daripada 10 masjid wilayah persekutuan. Malam pertama saya sembahyang di situ, insya Allah tidak kurang daripada dalam 5.000-an jamaah yang sembahyang, tidak kurang daripada dalam 50 shaf. Setelah 4 salam yang pertama, yang tersisa tidak lebih daripada dalam 4 shaf saja. Mana yang selebihnya? Dah tadi dah. Itu kemampuan kita dalam sembahyang. Alhamdulillah dengan para habaib, alhamdulillah dengan para ulama. Jadi tadi disentuh-sentuh tentang anjing ahlil kahfi itu dengan sohbah, dengan murafaqahnya bersama ahlil khair. Ternyata dengan anjing yang najasanya mughalladhah, ternyata pun juga ikut mereka masuk surga. Jadi saya ingin menambahkan cerita yang saya ceritakan dahulu. Apa tidak lebih daripada mengulang-ulang wadaki kainati keratan faul mukminin, kisah positif sohbah dengan orang-orang baik, sohbah dengan para salihin. Diceritakan di sebuah daerah di India, ceritanya ada di sana terdapat seekor anjing. Anjing tadi itu nakal betul, lasah sekali. Ya Allah ya Rahman Rahim, dengan tidak membeda-bedakan antara satu dengan yang lain. Sesiapa saja yang lewat, sesiapa saja yang pergi, sesiapa saja yang ada di hadapannya, dia akan berkongkong. Kiai, Habib, Maulana, pencuri, nakal betul. Anjing tak dapat membeda-bedakan. Sepatutnya toleransi lah, tengok dulu lah. Ini ada sorban, ada tasbih lagi, senyaplah. Tak kisah, ada sorban, tak ada sorban, tetap saja dia berkongkong seperti itu. Masya Allah, tabarakallah, anjing tadi itu nakal sungguh. Disamaratakan antara soleh dengan toleh, antara yang baik dengan yang buruk. Ya Allah ya Rahman Rahim, ini anjing tidak berpendidikan agama dan tidak pernah mengaji. Masya Allah tabarakallah, salah seorang daripada ibadillah salihin yang bolak-balik bolak-balik daripada rumah ke masjid, yang pada subuh hari itu
setelah selesai sembahyang jamaahnya dengan wiritannya, dengan zikir dan munajatnya, Masya Allah, tabarakallah, tolong zikri palaman la ilaha illallah, la ilaha illallah. Setelah habis zikir dan juga setelah selesai melaksanakan 2 rakaat sunat Isya, begitu keluar daripada pintu gerbang masjid, tatapan pandangan mata pertama tuh guru tadi itu kepada anjing yang nakal tadi. Tatapan pandangan mata pertama daripada kiai tersebut kepada anjing yang nakal, dengan tatapan pandangan mata kiai tadi itu, Masya Allah, tabarakallah, akhlak, perangai, perilaku anjing itu berubah total. Jadi baik anjingnya, tidak lagi assalamualaikum. Tapi Allah, tak lagi kacau orang, tak lagi ganggu orang, tidak lagi panjang, tidak keru-keruan. Itu nazarah orang soleh kepada seekor anjing yang mampu untuk berubah tabiat anjing daripada kebiasaan tadi itu kepada sifat yang bagus dan mulia. Bagaimana kalau dengan nazratus salihina ilaikum? Itu sekedar perbandingannya. Jadi patut dan wajar. Oke, dengan kita ukur kemampuan kita masing-masing. Kemampuan yang seperti apa? Ngaji. Mana ada kita ngaji seperti orang-orang dahulu. Kalau kita ngaji pun ngaji paling ustaz saja, habis saja yang bawa kita. Kebanyakan daripada kita tak bawa kita. Kenapa? Karena kita punya otak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i jarang-jarang bawa kitab. Sebelum datang ke Madinah, Imam Syafi'i sudah hafal kitab Muwatta. Umur 10 tahun sudah hafal kitab Muwatta. Umur 8 tahun sudah hafal Al-Quranul Karim. Sampai Imam Malik heran, bagaimana itu anak tidak mencatat dan juga tidak menulis. Atau dengan kita memiliki kecerdasan dan daya ingatan Imam Bukhari selama tidak kurang daripada sekian hari, bolak-balik, mudar-mandir. Jadi kata teman Imam Bukhari yang menulis, yang mencatat, awak buang-buang waktu sahaja, bolak-balik ke majlis ilmu, bolak-balik ke majlis zikir, tapi tidak punya catatan, tidak ada pen, tak ada kertas, tak ada yang dicatat, sia-sialah kamu kalau macam tu. Sehari bahasa sana diomongin seperti itu, apa diomongin bahasa sini? Diucapkan yang semacam itu tak kisah. 2 hari tak masalah, 3 kali tak problem, tapi kalau berkali-kali bosan juga. Jadi kata Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala kepada si yang mencatat tadi itu, anta sudah dalam berapa hadis yang anta tulis? Sudah dalam berapa hadis yang anda catat? Buka, hitung, tidak kurang daripada sitata asyara alfa. Tidak kurang daripada 16.000 buah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tertulis, yang tercatat. Jadi kata Imam Bukhari, buka halaman muka surat yang pertama, dengar dan pastikan. Qala haddatsana fulanun qala haddatsana fulanun qala haddatsana fulanun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama, hadis yang kedua, hadis yang ketiga. Itu dalam majlis tersebut beliau bacakan tidak kurang daripada dalam 16.000 buah hadis yang jika yang mencatat dan yang menulis tadi itu merasa tidak yakin dengan catatannya, merasa tidak pasti dengan tulisannya, melainkan setelah mentasih dan membetulkan tulisannya tadi itu dengan ingatan Imam Bukhari. Alhamdulillah di Malaysia dan di Indonesia ramai amsal Imam Al-Bukhari, la kitab wala qalam, hanya dengan daya ingatan kita semata-mata. Itu yang membanggakan majlis ilmu kita sekarang ini. Jadi buat kita kan aja, buat kita hanya bawa kitab, karena dicatat, jangan bawa Facebook, jangan dengan handset, nanti handsetnya masuk surga. Nanti handset yang alim. Ulama kita dulu tidak ada netbook, tidak ada Facebook, tidak ada handset, yang sehingga ilmu pengetahuan mereka terekam dalam ingatan. Jadi dikatakan dalam satu ungkapan kata-kata, ilam takun hafizan wa'iyan tajam'uka lil kutubi la yanfa'u. Kalau kamu bukan orang yang hafiz, orang yang paham, yang mengerti, maka menghimpunkan kitab-kitab itu tidak ada manfaatnya. Atahduru fi majlis ilmi bijalin wa ilmu kafil kutubi mustaudahu.
Apakah kamu hadir ke majelis ilmu dengan kejahilanmu, sedangkan dengan ilmu-ilmu Anda sedang tersimpan di dalam kita? Mana ada? Buka dulu, baca Allah. Jadi pada tuh kita nak bersyarah, buka dulu aibnya, ya Allah. Mana nih, tab nih ya. La ilaha illallah. Kelewatan dah. Balik sekali. Dulu tak ada yang semacam itu. Jadi kita sudah tahu kemampuan kita dalam bidang ilmu seperti apa. Satu, kemampuan kita dalam bidang ibadah seperti apa. Siapa di antara daripada kita yang bertasbih sebelum tidur sampai kepada 11 atau 12 ribu kali sebagaimana Sayyidina Abu Hurairah 12,000 kali tasbih sebelum tidur. Ada riwayat mengatakan, aku bertasbih sejumlah bilangan dosa-dosa kesalahanku. Kita baru saja nak baca ayat kursi atau yang paling pendek, Bismillahumma ahya. Belum lagi dengan amudnya. Ahya wa amud, pendek saja. Apalagi dengan subhanallah. Belum cukup 33 kali. Sudah tertidur. Itu zikir. Jadi kesimpulannya, dengan ibadahnya kita ketinggalan, dengan kesabarannya kita ketinggalan, dengan muraqabahnya kita ketinggalan, dan juga dengan keikhlasannya kita ketinggalan daripada berbagai aspek. Jadi bagaimana kita akan bisa atau boleh bersama mereka nanti pada hari kiamat? Nabi kita berikan tawaran istimewa dalam sebuah hadis dan Nabi kita riwayatkan, man ahabba qauman hasyarahullahu fi sumratihim. Barang siapa bersama kaum, akan Allah bagi bersama mereka nanti pada hari kiamat. Riwayat yang lain, almar'u ma'a man ahab. Seseorang itu bersama sang kekasih yang dicintainya. Karena itulah tadi targiban daripada Habib tadi itu, perlunya kita hadir ke majelis ilmu. Sebab yang akan bersama kita bukan hanya para ulama, justru al-malaikatul kiram, al-malaikatul laqafu ajdir hana liqalibil ilmi liqal bima yasma. Itu yang kita idam-idamkan. Tidak apa, tidak masalah. Sejauh apapun perjalanan akan kita tempuh untuk menuju akhirat itu lebih jauh. Kalau kita inginkan kemudahan untuk kita menuju jalan surga, maka senantiasa dan selalulah dengan kita hadir di majelis ilmu. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ila jannah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kasih waktu berapa lama? Belum lagi. Ilmu adalah segalanya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tapi dalam waktu yang sama, dengan kemuliaan ilmu, fadilat ilmu, keistimewaan orang yang berilmu, juga dalam waktu yang sama, ancaman pertama, bahkan termasuk daripada 3 kumpulan yang pertama yang akan dijilat oleh api neraka, itu adalah alimun lam yanfa'ullahu bi'ilmi. Itu satu ancaman. Orang alim yang tidak mengamalkan ilmu pengetahuan, tahu tapi tidak diamalkan, tidak ada arti. Apa kelebihan kita daripada sudut mana? Di masjid di sana lain dengan dunia, ubudiyah di dalam masjid. Di majelis ilmu SMS. Ilmu yang mana yang bermanfaat? Bila kita saling hormat menghormati, bila dengan kita saling meraikan, ya kalau pada itu kita sedang berada di rumah Allah Jalla wa'ala. Tuh Nabi kita bersabda, idalam tastahi fasna masyita. Kalau kamu sudah tidak ada rasa segan dan malu, lakukan apa saja. Sehingga sampai pada itu kita di rumah Allah pun kita masih sibuk dengan SMS-an, kita masih sibuk dengan Facebook, kita masih sibuk dengan dunia luar. Kita tidak tahu kita sedang bersama siapa pada saat itu. Kita bersama al-malaikatul kiram. Kita tidak raikan. Kenapa? Sebab hanya setakat ilmunya saja, tapi mana amalan? Ilmu kalau tidak diamalkan akan menjadi madarrah. Ilmu yang akan membimbing, ilmu yang akan mengindahkan, ilmu yang akan membuat suasana jadi bening, nyaman, tenang, bahagia, cantik dan indah. Dengan ilmu
Maka ulama mengatakan dengan ancaman daripada baginda Nabi tadi itu, karena dengan ilmu kita boleh mendapatkan surga, dengan ilmu kita mendapatkan rahmah, dengan ilmu dosa kesal kita akan terampunkan, dengan ilmu kita akan bersama para nabi-nabi dan rasul, dengan ilmu di dunia kita akan bersama para malaikat. Maka kita sepatutnya kalau dengan al-gharadu minal ilm, tujuan daripada ilmu itu adalah keduniaan. Kenapa? Karena terlampau sedikit habuat yang kita inginkan. Dengan perantaraan ilmu kita boleh mendapatkan kebahagiaan yang abadi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya dimaklumkan oleh Habib, majlis kita ini bermula dengan tafsir, kemudian dengan kitab Al-Azkar, kemudian dengan kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah, kemudian dengan kitab tentang cerita para aulia salihin. Masya Allah, tabarakallah, dan juga dengan Ratib Al-Habib Abdullah Ibn Haddad. Jadi bagaimana dengan kita akan mendapatkan imbasan yang baik daripada para ulama dan juga daripada majlis zikir yang kita adakan bersama. Maka yang terpenting daripada segala-galanya, kita siapkan sarana, kita siapkan pangkalan di dalam hati kita masing-masing. Sebab kalau dengan pangkalannya sudah tersedia, kalau dengan lapangannya atau dengan ekornya sudah terbantah luas, bersih dan kemas, tentu akan memudahkan pesawat untuk mendarat di situ. Apa saja mau mendarat? 777, Boeing 747, Boeing 737, atau juga dengan Boeing 767, Airbus 330, Airbus 320, Airbus 380, semuanya boleh mendarat. Hekam, nada, puyubat, nafsu juga akan boleh mendarat di dalam hati kita kalau pada saat dengan hati kita sebagai pangkalan yang memang sudah siap untuk menerima segala puyubat daripada Allah Jalla wa'ala. Jangan sampai ada sifat hasud, jangan sampai ada sifat dengki, jangan sampai ada sifat ego, jangan sampai ada sifat angkuh, jangan sampai ada sifat sombong, jangan sampai ada sifat yang tidak ada rasa sopan dan segan. Itu diantara daripada mawani' aqabat yang akan menghalang ilmu bertapak di dalam dada seseorang. Jadi bukan hanya dengan ilmu, iblis alim, iblis abid, tapi jadi apa ibadahnya? Jadi apa ilmu pengetahuannya? Ternyata dilaknat dan dikutuk oleh Allah Jalla wa'ala. Kenapa? Karena tidak patuh, karena tidak taat. Jadi sebelum dengan kita mengharapkan kepada orang ramai, raki'an, sajidan, zakiran, musabbihan, muhallilah, maka terlebih dahulu kita tundukkan hati mereka kepada Allah. Kalau pada saat hati kita sudah sujud, insya Allah anggota tubuh kita pun juga akan sujud. Jadi kita tidak mau sekarang kita dengan yang paling berharga. Habib katakan tidak ada yang lebih afdal daripada talabul ilm, lebih afdal daripada ibadah, lebih afdal daripada zikir. Bahkan sebagaimana dengan perumpamaan yang disebutkan di dalam hadis tadi itu, atau juga dengan satu cerita dikatakan pada saat beberapa orang daripada talabatul ilm duduk bersama Imam Malik rahimahullah ta'ala dalam majlis zikir, juga dalam majlis ilmu. Begitu azan selesai dikumandangkan la ilaha illallah, maka murid Imam Malik tadi itu langsung berdiri, atau murid Imam Syafi'i tadi itu langsung berdiri untuk melaksanakan sembahyang qabliyah. Jadi ditegur oleh Imam Malik, tidaklah ilmu yang Anda tinggalkan, tidaklah dengan sembahyang yang Anda laksanakan itu lebih afdal daripada ilmu yang kamu tinggal. Tadi kata ulama, talabul ilm lebih afdal daripada rawatib al-ibadah, itu dengan syarat kalau niatnya tulus ikhlas karena Allah. Jadi pada saat Habib dan juga dengan ahli jamaah memberikan peluang kepada kita sekali dalam seminggu, dan kita berkumpul daripada qabailah syatta untuk kita bersama di sini dengan majlis zikir dan juga bersama para al-malaikatul kiram, maka kita tidak mau kalau habuan kita hanya setakat kita berkumpul, habuan kita hanya setakat kita mendengar, tapi kita inginkan di antara daripada yang kita dambakan dan kita harapkan daripada Allah Jalla wa'ala pada saat nanti masing-masing akan memakai seleparnya yang sudah disusunkan rapi di situ. Pada waktu kita keluar meninggalkan majlis,
mendengar tidak mendengar, tapi justru penyiasat daripada Allah kepada para malaikat. Allah berfirman, ya malaikat isyhadu anni qad ghafartu lahum, wahai para malaikat-malaikatku, saksikanlah aku telah memberikan keampunan kepada mereka. Rupa-rupanya malaikat ada juga yang jenis pembangkang. Ta'ala ahadul malaikatil kiram qala inna fihim abdan khatta. Ada di kalangan mereka tuh yang datang cuma hanya untuk SMS-an saja. Karena malaikat itu memperhatikan betul. Ada yang datang tuh cuma setakat nak jamuannya saja. Betul tidak jadi lahir, bukan menjadi lahir. Ada yang komplain, yang itu datang karena setakat nak berjumpa dengan salah seorang habaib kita. Jadi Allah berfirman, hum qaumun la yastabihim jalisuhum. Itu ada satu kumpulan kaum yang tidak ada seorang pun yang akan celaka saat ketika dengan kita menyertai mereka. Yang mengantuk dapat rahmah maghfirah, yang hadir terus ikhlas pun juga mendapatkan ampunan yang sama, yang SMS-an pun juga mendapatkan ampunan yang sama, yang walaupun kita tidak perlu menyarankan, sebab itu membuat suasana jadi janggal dan juga tidak nyaman. Kalau pada saat ada dengan kegiatan yang beda dengan kegiatan yang sedang kita laksanakan, akhlak daripada baginda Nabi kana ma'ahum. Bagaimana para sahabat? Begitu dengan Sayyidina Rasulullah SAW. Intakarul akhirata dzakara ma'ahum, wa intakarud dunya juga dzakara ma'ahum. Idza dhahiku tabassama. Apabila mereka ketawa, Nabi kita senyum. Apabila mereka cerita tentang masa-masa silam mereka, Nabi kita berikan tumpuan dan perhatian. Sehingga dengan para sahabat dapat mengidolakan baginda Nabi sebagai insan yang teristimewa. Itu yang tidak kita miliki. Kita tidak wujudkan suasana dan keadaan seperti itu. Yang kadang-kadang para habaib kita bersara, kita sibuk dengan Facebook. Yang pada saat habis kita bersara, kita sibuk dengan urusan SMS. Itu sudah menggores hati dan perasaan seseorang. Jaga yang semacam itu di majlis zikir. Amankan dan jauhkan benda-benda jaga seperti itu di majlis ilmu. Kita berikan tumpuan secara sepenuhnya. Haknya kita, haknya kawan-kawan, haknya semuanya, haknya malaikat, sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis. Masing-masing ada hukum. Jadi dengan kita saling hormat menghormati, maka yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Ini dengan duyung kita, masya Allah tabarakallah, ada duyung bersama kita, haknya tetamu kita hargai dan juga kita muliakan. Jangan sampai dengan kita dengan aktivitas yang janggal yang menunjukkan kita tidak hormat dengan mereka, yang sehingga dengan kita mahrum terelak daripada kebaikan majlis yang berlangsung. Itu diantara daripada benda perkara yang mustahab saat ketika dengan kita duduk di majlis ilmu itu juga di majlis zikir, agar dengan para malaikat senantiasa dan selalu mendoakan kepada kita, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Seperti itu doa daripada mereka selepas kita melaksanakan salat berjamaah. Nanti kita bersabda malam yuhdis. Dengan malam yuhdis, selama dia tidak berhadas, selama dia tidak buang angin gosok. Lama mana kita bertentu dengan orang yang ber-SMS-an tadi itu. Kias aulawi, kias jadi. Dia mengganggu majlis, sebenarnya hanya membatalkan dirinya daripada wudu. Yang seperti itu saja sudah terelak daripada doa para malaikat. Bagaimana kalau pada saat kita di majlis ilmu, kitab tafsir sedang dibacakan, kitab Sahih Bukhari sedang dibaca, Imam Ahmad saat ketika sakit duduk menyandar kena keletihan. Padahal itu dikunjungi oleh salah seorang alim, tetap saja karena memang tidak boleh dipaksa-paksakan, tetap saja dalam keadaan kesehatan yang tidak menunjang. Jadi rupa-rupanya tuh guru yang datang tadi itu menanyakan sesuatu. Di antara daripada pertanyaan yang ditanyakan menyebut nama salah seorang daripada ulama. Imam Ahmad langsung duduk tegak, sopan, santun dan rapi.
Maka dengan teman kita jadi heran, rasa pelik sungguh. Kan sakit, utur, keadaan mustawiyan, duduk tegak. Jadi kata Imam Ahmad, la yang tidak selayaknya dengan kita menyebut nama orang saleh, sedangkan kita sedang berbaring atau dengan sikap keadaan yang tidak sopan. Jadi apa? Keras sedikit, tapi kita dapat oleh-oleh daripada majlis yang tiap minggu. Tiap minggu majlis yang kita adakan di sini, balik yang walaupun kita hanya setakat menggunakan daya ingatan kita saja, tapi kita inginkan keberkatan daripada majlis dan ingin mendapatkan anugerah dan keampunan daripada Allah Jalla wa'ala pada tiap kali kita berhimpun. Hadza billahi taufiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Bunyi tadi itu warning supaya untuk berdoa. Jazakumullah khairan katsiran kepada Syekh Nuruddin di atas ucapannya. Mudah-mudahan ini adalah suatu nasihat, peringatan dan juga oleh-oleh yang disebutkan tadi memberi manfaat kepada kita, khusus kepada kita talibul ilm, bagaimana kita di dalam menuntut ilmu dan juga orang-orang yang mengajarkan kepada ilmu. Saya dapat satu surat daripada Muslimat yang mengatakan, kami memohon Tuan Syekh gerak ke Sawak Sabil untuk menurunkan ilmu kepada jamaah di sini. Semoga Allah Subhanahu wa taala membuka jalan rahmatnya untuk Tuan Syekh dan semua di sini. Amin. Dari Muslimat di tingkat atas. Ini permintaan Muslimat bahaya. Tapi Masya Allah, memang kita sangat berharapkan kedatangan para guru-guru kita, khusus kepada Syekh ke majlis ini, dan juga Alhamdulillah bersama dengan kita juga Al-Habib Tahir bin Muhammad Al-Haddad yang merupakan ipar kepada Al-Habib Umar bin Muhammad Hasan Al-Hafiz. Kita disebutkan tadi nazarah, pandangan yang diberikan oleh para salihin, dan Alhamdulillah kita mengharapkan pandangan para salihin yang berada di depan kita ini kepada kita. Mudah-mudahan kita juga dengan bukan hanya dengan kalimat yang mereka sampaikan nasihat, akan juga dengan nazarah yang dengan nazarah ini akan mengobati penyakit-penyakit hati dan jiwa kita dan membentuk kepada akhlak-akhlak kita dan juga memberikan manfaat kepada ilmu kita insya-Allah. Tetapi tak cukup dengan itu, kita ingin juga menjalinkan hubungan yang lebih kuat dengan irtibat, yaitu irtibatul ilmi. Hubungan ilmu, ikatan ilmu itu adalah suatu ikatan yang tak akan putus kata yaumul qiyamah. Maka kita berharapkan insya-Allah daripada Habib Tahir bin Muhammad Al-Haddad untuk memberikan kita ijazah untuk kita mendapatkan faedah bukan hanya daripada nasihat dan perkataan beliau dan dengan nazarah, tetapi juga dengan irtibatul ilmi dan juga dengan hubungan ikatan ilmu yang kita harapkan. Dan insyaAllah setelah itu juga kita mintakan kepada guru kita Dr. Syekh Nuruddin Al-Banjari Al-Makki insyaAllah. نطلب الإجازة لنا ولم الشيخ لا الطالبين مستعدين الله يبارك منكم بارك الله فيكم من بس أهلا لهذا الله يبارك فيك. بالنسبة لي أنا دائما معهم كل مرة بيزور، لكن بالنسبة لكم مرة في السنة. نحن نتغامركم أنا نستفيد منكم. نستفيد منكم كل واحد يستفيد من الآخر. Ijazah khusus untuk orang-orang khusus, bukan ijazah amal yang aman. Saya ingin menceritakan satu cerita, tapi sekedar panduan garis besarnya saja tentang cerita itu, di mana dengan seseorang itu dicabar dengan cabaran yang kalau pada saat dia kalah dengan cabaran tersebut itu memang betul-betul mempermalukan. Mungkin kesannya seumur hidup akan terpikirkan. Maka dengan hamba Allah tadi itu
pasrah sepasrah-pasrahnya dengan lantunan doa yang Nabi kita baca pada saat Nabi kita kembali daripada Taif, atau setelah kedua kaki Nabi kita bercuburan dengan darah, diserang dan diserbu oleh warga Taif. Maka pada itu Nabi kita bermunajat dengan lantunan yang panjang sekali. Di antaranya Nabi kita mengadukan keadaan beliau kepada Allah Jalla wa'ala. Ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas illa yakun bika ghadabun fala ubali wa lakin 'afiyatuka awsa'u. Itu nanti ditulis itu kepasrahan total, kepasrahan secara sepenuhnya, tafwid, pasrah yang secara 100% kita kepada Allah Jalla wa'ala. Ilahi wahai Tuhan, ashku ilaika dha'fa quwwati, aku mengeluhkan, melakukan kepadamu tentang kelemahan daripada kekuatan, lemahnya aku. Wa qillata hilati, dan sedikitnya hilah, kemampuan untuk aku mendapatkan solusi untuk mengatasi problemku, cobaanku atau cabaran yang mencabar. Wa hawani 'ala nas, dan kehinaanku, hina dan rendahnya di mata orang banyak, dipandang seks, dipandang rendah, dipandang hina. Jadi Nabi kita setelah membuat aduannya seperti itu, Allahumma innaka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa huwa 'ala nas idza yakun bika ghadabun, kalau engkau tidak murka dan tidak membenci aku tidak peduli. Walakin afiyatuka awsa'u, akan tapi afiatmu itu lebih longgar dan lebih lapang dengan aku. Kalau kita buat pengaduan yang seperti itu dengan baginda, langsung didatangi oleh malak al-muwakkal bil jibal, menawarkan kepada baginda Nabi untuk bahasa Malaysia menghantupkan untuk dikalimul akhsyabain. Kalau seandainya baginda mau, aku akan hancurkan mereka antara kedua gunung. Tapi Nabi kita bersandar, Allahumma, Nabi kita doakan mereka, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Insyaallah anak ijazahkan sedikit, tadi tidak lengkap, dia panjang nanti. Jadi ada lagi, ila man takiruni ila aduwin yatajahmuni atau ila sambungan doa agak panjang. Jadi kita ambil bagian yang terakhir yang saya sebutkan tadi, itu kita ijazahkan untuk diamalkan, yang kalau pada saat kita dalam satu problem yang dengan kita tidak dapat mengatasi. Kemudian yang kedua, ijazah yang kedua, amalan juga. Banyak bertahlil, tahlil, istighfar dengan salawat. Itu amalan yang paling mudah. Lalu zikri alamana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pikir dan renung. Nabi kita bersabda, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah, niscayalah dia akan masuk surga. Kalau seseorang boleh mendapatkan surga dengan satu kalimat la ilaha illallah, mustahil lah, takkan dia tidak mendapatkan jabatan, habuan, kedudukan, atau dengan yang seumpamanya, dengan mentakrar, dengan mengulang-alik sekian kali la ilaha illallah. Surga dengan segala kemewahannya itu boleh tercapai dengan kalimat la ilaha illallah. Apalagi kalau hanya sekedar dunia dengan segala kehinaannya. Kalau kita betul-betul dengan sidqul mahabbah, dengan sidqul munajat, dengan tulus ikhlas karena Allah, insyaallah kita akan mendapatkan keinginan yang kita harapkan. Kecuali kalau memang sudah ditakdirkan oleh Allah Jalla wa'ala kita tidak akan mencapainya, atau kita akan gagal, itu cerita lain. Jadi yisukum bihadil ulaimat, dengan beberapa kata-kata yang saya sampaikan tadi, dan ada di dalamnya beramal dengan la ilaha illallah, dan juga dengan banyak-banyak beristighfar. Man nazimat istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kemudian yang ketiga, untuk keindahan, jamal, bahar, keindahan, kecantikan, kemudahan untuk mencapai segala hasrat dan juga segala target,
banyak-banyak bersalawat kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq, sallallahu alaihi wasallam. Kita ucapkan qabilna ijazah. Masya Allah, kita dapatkan bukan hanya mutiara kata, bahkan kita mendapatkan ijazah yang sangat berharga untuk satu ikatan yang sangat mulia, yaitu ikatan dengan ikatan ilmu dan juga amal. Masya Allah, kita masih juga ingin untuk kepada Habib natlub minkum Habib ijazah, ijazah minkum murid ijazah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. نقرأ الدعاء الذي أجازنا به الشيخ نور الدين. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي. إلى من تكلني؟ إلى بعيد فترحمني أم إلى عدو ملكت أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل لي غضبك أو يحل بي عقابك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشملنا جميعا ببركة هذه الدعوات النبوية. وأول الإجازة أيها الأحباب إضافة الإجازة. ما معنى الإجازة؟ ما معنى الإجازة؟ هل هي إجازة من الدراسة ولا إجازة من العمل ولا إجازة عطلة؟ الإجازة معناها من ضمن معانيها الارتباط. Habib Tahir mengatakan kita perlu faham kepada apakah intipati kepada ijazah itu, apakah makna ataupun erti ijazah itu, apakah itu ijazah daripada ijazah universiti ataupun ijazah percutian, seorang nak ambil cuti daripada madrasah dia perlukan ijazah. Apakah makna ijazah di sini? Jadi Habib Tahir mengatakan makna ataupun hakikat daripada ijazah ini adalah irtibat, iaitu tali pertalian ataupun kaitan antara kita dengan syekh tersebut. وإجازة للتبرك. Dan ada juga ijazah yang diambil secara tabaruk untuk mengambil berkat daripada syekh itu. فمن أجيز بشيء فعليه أن يواظب عليه كما أجازكم الشيخ الآن بعدد من الصلاة على النبي والاستغفار والتهليل، المواظبة عليه فتظهر فائدته. Yang barang siapa yang diberi ijazah dengan berupa amalan, kemudian seperti mana yang kita terima ijazah daripada Syekh Nuruddin sebentar tadi, dan kita melazimkan diri untuk mengamalkan seperti amalan tadi tahlil, mesti melazimkan dengan amalan tersebut seperti tahlil, istighfar dan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa yang melazimkan dirinya dengan amalan yang telah diijazahkan oleh para masyayikh kita, maka akan terbuah hasil natijah nur daripada amalan tersebut. فالمجاز إذا لم يعمل بما أجيز به فهو مجاز. وهناك فرق بين المجاز والمجاز. Dan orang yang telah diberi ijazah dengan amalan tetapi dia tidak mengamalkan amalan yang diberikan ijazah kepadanya tersebut, maka ianya bukan lagi disebut sebagai mujaz, tapi ini adalah majaz, iaitu sesuatu yang abstrak, yang sama-sama hanya seperti bayang-bayang sahaja. فالذي يأتي بأذكار وأوراد من غير إجازة كالذي يشبك تيار كهربائي من غير جهاز تنظيم التيار. Dan orang yang berzikir, orang yang melakukan amalan tanpa mendapatkan ijazah daripada para masyayikh, maka ianya ibarat satu mentol lampu yang terputus wayar elektrik di tengah-tengahnya. ربما يقوى التيار وقرح فيوز. Dan seolah-olah ataupun wayar tersambung tetapi tidak ada fuse di dalam plug elektrik. Fuse-nya tidak dinyalakan. وبركة الإجازة أنها يعني نور حقها نور الإجازة. إذا كان مجاز يعمل بالإجاز يكون ببركة المجيز. الشيخ المجيز لا يتأثر عقله بالأذكار والأوراد ولا يتجاوز الحد في الشطحات. Dan seorang yang mengamalkan amalan yang diberi ijazah kepadanya, maka keberkatannya akan mengalir langsung kepada orang yang memberi ijazah tersebut,
sehingga seorang yang membuat amalan tersebut kepalanya tidak akan merosak di atas keberkatan daripada orang yang memberi ijazah kepadanya. فكما سمعنا أن من معانيها الارتباط ومن معانيها الإذن الإذن الرخصة. Daripada makna hakikat yang pertama daripada ijazah tadi kita sebutkan bahawa irtibat iaitu pertalian antara kita dengan syekh. Yang kedua adalah izin iaitu restu daripada para masyayikh kita untuk melakukan amalan tersebut. لأن في أشياء معنوية في الكلمات أو في الحركات يكون لها أثر في النفس والعقل والروح. Dan setiap amalan yang kita lakukan dengan mempunyai ijazah tersebut ia mempunyai kesan yang hebat pada nafsu, pada diri kita dan pada akal kita dan juga roh kita. فيوما قال لهم صلى الله عليه وسلم من يبسط رداءه فبسط أبو هريرة رداءه. Dan Nabi SAW pada satu hari minta kepada sahabatnya untuk membentangkan ridaknya, maka datang Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu membentangkan ridaknya di hadapan Nabi SAW. فغرف صلى الله عليه وسلم الهواء إلى الرداء يغرف أول مرة يغرف ثاني مرة يغرف هواء هكذا يغرف. Maka apabila telah dibentangkan oleh Abu Hurairah ridak di hadapan Nabi SAW, maka Nabi SAW mengambil seperti gumpalan daripada angin dan meletakkan di atas ridak tersebut untuk pertama kali, dan diambil yang kedua, kemudian dituangkan angin, diambil angin, kemudian dituangkan sehingga ketiga kali di atas ridaknya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. فلف أبو هريرة رداءه وعمل هكذا أبو هريرة فلم ينسى بعد ذلك شيئا سمعه من النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian apabila Abu Hurairah radhiyallahu anhu setelah selesai Nabi SAW membuat perkara tersebut, maka Abu Hurairah meletakkan kain ridak tersebut di atas dadanya, dan setelah itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu tidak melupakan mana-mana ilmu yang diberikan oleh baginda kepada beliau. هذا شيء معنوي أثر في المحسوس. Dan ini adalah sesuatu yang maknawi, sesuatu yang tidak nampak dengan mata kepala, tetapi ini diberi simbol oleh Nabi SAW sehingga dapat dirasai. فنور العلم والتقوى في الشيخ Dan nur cahaya ilmu dan takwa daripada masyayikh kita إذا أجازك apabila memberi ijazah kepada kamu, فببركته تستفيد كثير. maka dengan keberkatannya maka kita memperolehi faedah yang begitu besar sekali, ويحصل لك ارتباط به dan kamu memperolehi kaitan dan pertalian rohani dengannya, وهو مرتبط بمشايخه dan beliau pula mempunyai kaitan pertalian dengan masyayikh sebelumnya, ومشايخه مرتبط بمشايخهم dan masyayikhnya pula mempunyai kaitan dengan masyayikh sebelumnya pula, وهكذا كلهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. dan begitu ia berkesinambungan sehingga kepada Rasulullah SAW. فأنت تصير بعد ذلك حلقة في سلسلة عمودها محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kamu berrantaian, dan kamu salah satu daripada mata rantai yang rantainya bersambung sehingga kepada baginda Rasulullah SAW. فيسهل عليك المشي في الصراط المستقيم. Maka apabila kamu telah merantaikan diri kamu bertalian terus kepada Nabi SAW, maka akan dipermudahkan jalan kamu untuk mendapatkannya. ويهديك الله إلى سواء السبيل. Dan Allah SWT akan menunjukkan kita ke jalan yang lurus. فالإجازة ليست عبث ولا كلام عابر. Dan ijazah ini bukanlah sesuatu yang benda yang sia-sia. للمنهج الواصلين إلى الله الذين وصلوا إلى الله ووصلوا غيرهم إلى الله من مناهجهم الإجازة. Bahkan ianya suatu manhaj ataupun sistem dalam agama kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. ويقيدونها في يوم كذا في مكان كذا أجازني فلان بكذا وكذا يفرح بها لأنها نعمة عظيمة كبيرة. Kerana ini satu kaitan dengan para masyayikh kita, dan ini adalah satu nikmat yang besar sekali. فيكون يحافظ على هذه الرابطة. Dan hendaklah kita menjaga pertalian yang diberi ijazah itu dengan masyayikh kita. فإذا لم يحافظ عليها يكون مجاز صفر على الشمال ما يحسب. Dan apabila kita tidak menjaga rantaian ini, maka ini menjadi sesuatu yang sia-sia. فجزا الله شيخنا نور الدين أفضل الجزاء على أن منحنا هذه الإجازة. Dan kita mengucapkan sebanyak-banyak terima kasih dan penghargaan kepada Syekh Nuruddin yang telah memberi kita ijazah. وأنا شخصيا ليس عندي شيء حتى أجيزكم، أنا فقير إلى الله. Dan saya adalah fakir ilallah, dan sebenarnya saya tidak ada apa-apa yang nak diberikan, nak diberi ijazah kepada kamu semua. لا أستحق أن يجيزني فكيف أجيزكم؟ Dan saya sendiri tidak berhak untuk memberi ijazah dengan kehadiran Syekh Nuruddin di antara kita, dan bagaimana saya nak memberi ijazah kepada kamu semua. ليس هذا تواضع، هذا حقيقة.
Ini bukan tawaduk, tapi ini adalah suatu hakikat. ولكن نزولا عند رغبتكم Tapi oleh kerana permintaan daripada tuan rumah kita واغتناما لامتثال أمركم dan sebagai suatu penyempurnaan daripada permintaan daripada tuan rumah ini, ولكي يحقق الله في حسن ظنكم dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala merealisasikan apa yang diberi sangka baik terhadap diriku, فقد أكرمنا الله بأن أخذنا الإجازة من عدد كبير من العلماء. dan Allah Subhanahu Wa Taala telah muliakan kita semua dengan ijazah daripada para ulama. منهم الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف، Dan antaranya adalah Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Siqaf, والحبيب أحمد مشهور الحداد، dan juga Habib Masyhur Al-Haddad, والحبيب عطاس حبشي، Habib Attas Al-Habsyi, والحبيب محمد علوي مالكي، Habib Muhammad Alwi Al-Maliki, والحبيب محمد عبد الله الهدار، Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, والحبيب إبراهيم بن عمر بن عقيل بن يحيى، dan Habib Ibrahim bin Umar bin Umar bin Yahya, والحبيب زين بن إبراهيم بن صميت، Habib Zain bin Sumaid, والحبيب أبو بكر المشهور، Habib Abu Bakar Al-Masyhur, وكثير من العلماء الموجودين في هذه الصورة. dan ramai lagi ulama yang saya telah dapat ijazah daripada mereka yang terdapat dalam gambar poster ulama tersebut. وعندما طلبنا منهم الإجازة قلنا لنا ولمن سيطلب منا الإجازة. Dan apabila mereka memberi ijazah kepada saya, mereka mengatakan kami beri ijazah kepada kamu dan orang yang meminta ijazah kepada kamu. وأنتم جاءت إرادة الله أنكم الآن طلبتم منا الإجازة، Dan sekarang kamu semua adalah antara orang yang meminta ijazah daripada diriku. وقد طلبناها منهم لمن سيطلبها وأنتم طلبتموها. Dan saya telah meminta juga ijazah daripada masyayikh kita dan mereka telah memberi ijazah kepadaku dan mereka mengatakan ijazah untukmu dan untuk mereka yang meminta ijazah daripadamu. وهي إجازة في العبادات والعادات والدعوة إلى الله. Dan ijazah yang diberikan adalah ijazah dalam ibadah dan juga adat kebiasaan dan adat apa? والعبادات Ibadat wal adat وفي كل ما يقربكم إلى الله. dan dakwah ila Allah dan apa sahaja amalan yang dapat mendekatkan dan menghampirkan diri kita kepada Allah وفي كل SWT. ما يقربكم إلى الله. Dan setiap apa yang dapat menghampirkan diri kepada Allah. الله يحققها لنا ولكم قولوا آمين. Allah SWT mentahqiqkan saya dan diri kamu semua. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qabilna ijazah. Alhamdulillah, Masya Allah. Ini sebagai ijazah ammah yang diberikan kepada kita sehingga apa yang kita buat dalam ibadah, dalam kita berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan adat kebiasaan yang kita buat dan apa-apa daripada zikir dan apa-apa ibadah yang kita buat mendekatkan diri kepada Allah mempunyai hubungan dan mempunyai ijazah yang telah diberikan, mempunyai silsilah yang cukup mulia seperti guru-guru yang disebutkan daripada masyayikh yang disebutkan. Masya Allah, kita beruntung pada malam ini. Alangkah banyaknya daripada faidah dan juga kemuliaan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebahagian kecil daripada kemuliaan kebersamaan dengan para salihin dan para ulama yang secara apa yang kita dapat secara zahir fisik, tetapi secara maknawi yang disebutkan tadi sebenarnya tidak tergambarkan. Kalaulah curahan rahmat Allah dan sakinah dapat kita lihat, pasti kita akan tak mampu untuk menggambarkan dan juga mengetahui akan kadar yang begitu mulia dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi diucapkan jazakumullah khair kepada Fadilatul Syekh Nuruddin Fadilatul Habib Zahir bin Muhammad Al-Haddar dengan ijazah yang diberikan kepada kita dan irtibat dan hubungan kaitan yang diberikan kepada kita, kaitan-kaitan yang mulia. Maka ini adalah merupakan rezeki kita di Sawak As-Sabil pada malam ini, alhamdulillah. Dan atas permintaan insya-Allah mereka akan sentiasa insya-Allah, kalaupun tak datang selalu tetapi kita berada dalam hati-hati mereka insya-Allah. Jazakumullah khairan katsiran. Insya-Allah seperti yang kata tadi, kita dah dapat daripada habuan ataupun makanan rohani, insya-Allah kita akan ada jasmani. Ikut makan disebutkan. Kalau niatnya nak makan pun dapat makan, insya-Allah dapat juga. Umul gaum la yashqa bihim jadi suhum, insya-Allah. Kalau yang tidur tadi pun dah jaga sekarang, insya-Allah dapat juga itu. Masya-Allah, jazakumullah khair. Juga kepada barisan daripada para guru-guru kita, para habaib, Masya Allah, yang sentiasa tak
jemu hadir dalam majlis-majlis ilmu, menjadi tiang pasak kepada kita dengan keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan lebih lagi kita akan mendapatkan manfaat. Cuma yang nak di-highlightkan tadi seperti kata Fadil Syekh, hadirkan dengan kitab, dengan qalam, dengan daftar untuk kita catat dan mengambil faedah daripada ilmu yang kita dapat itu. Janganlah ianya sekadar seperti satu tempat kita ni bersantai saja. Bukanlah dikecualikan daripada kelebihan dapat ganjaran, dapat juga daripada pengampunan dapat, tetapi faedah yang lebih besar daripada ilmu itu yang sepatutnya kita mengambil berat kepadanya, itu yang dimaksudkan. Jadi terima kasih kepada Syekh. Saya pun nak tegur setiap hari pun, setiap minggu pun kadang-kadang sudah jemu nak dengar. Daripada Syekh datang dari jauh, tegur insya-Allah, jadi menjarab insya-Allah. Dapat insya-Allah di mana yang itu. Disebutkan oleh guru saya sendiri, dia kata kadang-kadang orang ni beruntung datang bawa kitab. Kadang-kadang kita baca kitab kecil-kecil, Safinah, halaman kecil saja, bukan berat mana pun. Tapi guru ni sebelum mengajar, Masya Allah, mutalaah kepada kutub, yakni kitab-kitab. Kadang-kadang dia bawa kitab lebih banyak daripada murid-murid ni, Masya Allah. Sebab apa? Sebab nak memberikan ilmu, keluasan ilmu, nak diberikan lagi kefahaman dan sebagainya. Maka kadang-kadang kita teringin nak jadi kembali kepada fahari, kepada ilmi. Tapi kadang-kadang orang dah letakkan kita pula untuk menjadi orang yang mengajar ilmu. Tapi mengajar dan belajar itu adalah seperti juga mengajar dan mengingatkan diri kita sendiri, insya-Allah. Jadi itu saja, insya-Allah kita setelah ini kita dengarkan qasidah untuk kita mendapatkan keberkatan dalam majlis wasfah. Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, wassalatu ala man syarafa Allah gadah. Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, wassalatu ala man syarafa واسلك معهم في طريق التقى من حيث ساروا وراهم. الله الله يا الله، الله الله يا الله، والصلاة على من شرف الله قدره أو تعلق بهم دائم ولازم بناهم، فإنهم قوم ما حد في البرية كما هم. الله يا الله، الله يا الله، والصلاة على من شرف الله قدره. توافق وتصحى في الخليقة سواهم، فإن مولاك وفر من هبات عطاه. الله يا الله، الله يا الله، والصلاة على من شرف الله قدره وانعم عليهم بالرضا واجتباهم. يا لهم قوم يرضى ربنا من رضاهم. الله الله يا الله، الله يا الله، والصلاة على من شرف الله قدره. ما كانوا أحضر في مجالس صفاهم، وقد يدعوك حمد حين تسمع دعاهم. الله الله يا الله، الله يا الله، والصلاة على من
هداهم فالنبي مسعى خير للورى مهتداهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على من جرب الله هداه إلى ربه وشيد بناهم باتباع وحبه حقق الله رجاهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على من شرف الله يهناهم بحب المصطفى يهناهم ربي بلغني أماني بجاه كماهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على من شرف الله على من شرف الله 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 يا الله الله يا الله والصلاة على من شرف الله Kita juga di dalam majlis ini insya-Allah mendoakan kepada seluruh kita yang hadir di majlis ini, insya-Allah mudah-mudahan cucu rahmat Allah diberikan kepada kita, begitu juga dengan keluarga kita, insya-Allah dikabulkan seluruh hajat-hajat kita, dimudahkan segala urusan kita, dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan maghfirah keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita orang-orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada kita yang sakit, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesembuhan, bil khusus kepada Hajah Fatimah binti Abdul Rahman yang sedang menjalani kemoterapi daripada sebab kanser. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan dan memberikan kesabaran kepadanya dan keluarganya menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan dan mempermudahkan kepada saudari Puan Siti Nurhana binti Muhammad Syafi'i agar dimudahkan untuk bersalin, dihilangkan rasa gelisahnya dan kesakitannya, dan dikurniakan dari zuriat yang saleh dan salihah yang membawa insya-Allah kedua ibu bapanya ke syurga insya-Allah. Dan juga daripada saudari Siti Nurbaizura binti Muhammad Syafi'i hajat untuk didoakan supaya dipercepatkan bertemu jodoh dengan orang yang saleh dan bertakwa, agar dapat membimbing untuk beliau masuk ke dalam syurga, dan juga mudah-mudahan dimudahkan untuk menunaikan ibadah umrah dalam masa yang dekat ini insya-Allah, dan hajat-hajat semua kita insya-Allah, dan juga apa saja yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah lah yang Maha mengetahuinya dan Allah lah yang Maha menunaikan segala hajat-hajat. وعلم أنه الصالحون ومنهم الصالحون وما علمته الله منه وبين تدخل الأعمال بطاعة الله ورضا متمتعين بأكمل ما متع الله على الصالحين من نعم الظاهر والباطنة، وأن يختم الله لنا بالحسنى بعد طول العمر في خير وعافية، ويجعل آخر كلامنا من الدنيا عند الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، متحققين بها حسا ومعنى بسر الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكفر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأقل يا علماء نحظى بخير ونكفى كل شر، ربنا واصلح لنا كل الشؤون، واقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الشيون قبل ان تاتينا رسل المنون،
واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه الناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغراب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا باننا اعترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبه تغسل لكل حوبه واستر لنا عوراتي وامن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والاهل والاخوان وسائر الخلان وكل ذي محبه او جيره او صحبه والمسلمين اجمع امين ربك اسمع فضلا وجودا منا لا بكسال منا بالمصطفى الرسول نضى بكل سول بالمصطفى الرسول نضى بكل سول بالمصطفى الرسول نضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب وآله وصحبه عداد الشرب والعبد لله بالبر والتناهي يا الله رضا بالمصطفى يا الله رضا واغفر لنا يا سيدي ما قد مضى يا الله رضا بالمصطفى يا الله رضا واغفر لنا يا سيدي ما قد مضى يا الله رضا بالمصطفى يا الله رضا واغفر لنا يا سيدي ما قد مضى. Masya Allah. InsyaAllah kita akan salat isya berjamaah. Kemudian setelah itu kita akan ada jamuan makan. Lanjut aja. الله أكبر الله